Hai student. Semua mesti pernah tengok pelangi kan? Okey, macam mana pelangi terbentuk? Betul ke ada naga di hujung pelangi? Naga yang turun untuk minum air? Hmm, jangan percaya tu semua mitos je. So, jom kita belajar fakta yang sebenar macam mana pelangi boleh terbentuk. Pelangi merupakan fenomena semula jadi yang melibatkan penyebaran cahaya. Cahaya putih dari matahari terdiri daripada pelbagai komponen cahaya dalam pelbagai warna. Penyebaran cahaya akan membolehkan komponen-komponen tersebut dipisahkan. Cahaya putih dari matahari yang terkena pada titisan-titisan air akan mengalami pembiasan, pantulan dalam penuh disertai dengan penyebaran komponen-komponen cahaya yang tersebar pada pelangi itu dikenali sebagai spektrum cahaya. Okay, melalui perspektif penglihatan mata kita, komponen warna merah sentiasa berada pada kedudukan yang paling atas dalam pelangi. Komponen warna ungu pula sentiasa berada pada kedudukan yang paling bawah dalam pelangi. Ini adalah kerana cahaya merah kurang dibias berbanding dengan cahaya ungu yang lebih banyak dibias. Murid-murid tahu susunan warna pelangi yang betul? Macam mana cara mudah untuk mengingat warna-warna pelangi? Okey, cikgu tunjukkan di sini. Susunan warna pelangi adalah seperti berikut. Merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo ungu. Cara mudah untuk mengingat warna-warna pelangi mengikut turutan adalah seperti berikut. Mat jenin ke hutan, bawa ikan ulam. M untuk merah, J untuk jingga, K untuk kuning, H untuk hijau, B untuk biru, I untuk indigo, U untuk ulam. Pastikan ambil huruf pertama di setiap perkataan. Jangan lupa tau, Mak Jenin ke hutan bawa ikan ulam. So, kita dah tahu kan macam mana pelangi terbentuk. Semoga video ini bermanfaat untuk anak murid cikgu. Selamat belajar!